InsyaAllah pada jemaah dirahmati Allah, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Risalatul Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi, yang mana kita sudah sampai kepada yang bersekopau dengan bab wudu, dan kita sedang membicarakan tentang perkara-perkara yang membatalkan wudu. Jadi di sini penulis mengatakan perkara yang membatalkan wudu ada 4 perkara. Jadi kita ulang kaji sedikit apa yang kita telah membicarakan. Perkara yang pertama daripada perkara yang membatalkan wudu adalah apa-apa yang keluar daripada kedua kemaluan. Apa saja yang keluar daripada kubul dan dubur, sama ada najis ataupun bukan najis, ia membatalkan wudu. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua adalah hilang akal. Jadi hilang akal ini dia boleh jadi hilang akal disebabkan mabuk, hilang akal disebabkan pingsan, hilang akal disebabkan gila. Maka batal wudu seseorang kalau sekiranya dia tidur misalnya, batal wudu ni. Ataupun satu orang mabuk, sama ada dia mabuk minum toding ataupun mabuk disebabkan makan ubat. Ada orang misalnya dia sakit, jadi doktor memberikan kepadanya ubat, dan doktor mengatakan ubat ini kalau awak makan, awak nak kena tidur terus, sebab dia akan memabukkan awak. Jadi kalau dia memakan ubat dan dia mabuk sehingga akalnya hilang, yani dalam keadaan dia tidak sedar apa berlaku di sekitarannya, ini membatalkan wudu. Sama juga dengan koma. Apa yang kita mengetahui perkataan koma? Satu orang di hospital diinjek ini dengan sesuatu, dan perkara tersebut menyebabkan seseorang itu dalam keadaan koma. Ini membatalkan wudunya. Sama juga kalau sekiranya seseorang menjadi gila. Seseorang ini menjadi gila, ia membatalkan wudu. Begitu juga dengan seseorang yang tidur. Tidur juga membatalkan wudu, melainkan kalau sekiranya dia tidur dalam keadaan punggungnya menetap kepada bumi. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i kita mengatakan tidur membatalkan wudu, melainkan jenis tidur yang mana punggung seseorang itu menetap kepada bumi. Jadi saya rasa minggu lepas saya dah membicarakan ini, cuma saya bicarakan sekali lagi. Apa maksudnya punggungnya mesti menetap kepada bumi? Ini benda ini kita lihat pada khutbah Jumaat. Khutbah Jumaat ramai orang tidur. Betul ke tidak? Biasanya. Sebab saya mengetahui ini, sebab bila saya memberikan khutbah, saya nampak ada jemaah di sebelah kanan tengah tidur, ada jemaah di sebelah kiri, ada yang sebelah belakang dan sebagainya. Pernah satu kali saya lihat ada orang yang dia tidur belakang tiang kan, dia sandar begini. Lepas itu dia naikkan kaki. Ini saya nak terangkan sikit ya. Jenis yang tidur yang tidak membatalkan wudu kalau dia tidur begini. Kalau saya duduk begini, saya tertidur begini, ini tidak batal. Hatta saya tidur 5 jam sekalipun. Saya kalau ada wudu, saya tidur begini. Saya tidur begini. Walaupun 5 jam tidak batal wudu saya. Kenapa tidak batal? Sebab bila saya tidur begini, lubang kemaluan ini dia tertutup, betul ke tidak? Lubang kemaluan tertutup. Maka kemungkinan keluarnya angin tidak ada. Kemungkinan keluarnya angin tidak ada. Tapi berbeza kalau satu orang itu dia sandar tiang begini, lepas itu dia naikkan kakinya. Sekarang kemungkinan itu wujud, angin boleh keluar. Maka kalau sekiranya dia tertidur dalam keadaan sedemikian, batal wudu dia. Jadi kalau wudu dia batal, solatnya juga tidak sah.
Jadi ini yang dimaksudkan tidur dalam keadaan punggung menetap kepada bumi. Sama juga dengan satu orang kalau tidur terlentang. Tidur terlentang batal wudu. Ataupun dia tidur tiarap, sama juga, batal wudunya. Jadi hanya jenis tidur begini, yang mana punggung menetap kepada bumi, khalas, kita mengatakan ia tidak membatalkan wudu. Jadi ini adalah perkara yang kedua. Perkara yang ketiga adalah memegang kemaluan dengan telapak tangan. Memegang kemaluan dengan telapak tangan membatalkan wudu. Kalau sekiranya tidak ada alas. Kalau seseorang itu dia memegang dengan telapak tangannya kemaluannya ataupun kemaluan orang lain, tidak ada alas, batal wudunya. Kemaluan kita fahamlah, tapi bagaimana kemaluan orang lain? Yang ini maksudnya, misal kalau satu orang itu dia cebok anaknya bayi, dan dia memegang kemaluan anaknya yang bayi, maka ini membatalkan wudunya. Walaupun yang disentuh itu bayi, tetapi disebabkan dia kemaluan, maka ia membatalkan wudu. Perkara yang keempat adalah menyentuh di antara lelaki dengan wanita, kulit ke kulit tanpa pelapis. Ini juga membatalkan wudu. Yang menyentuh batal wudu, yang disentuh juga batal wudu. Tapi dengan syarat wanita itu mesti bukan mahram. Minggu lepas di sini kita berhenti ya. Minggu lepas saya mengatakan mahram ini kita ada 3 jenis. Mahram dalam segi nasab, mahram dalam segi susuan, dan mahram dalam segi perkahwinan. Jadi kalau sekiranya kita menyentuh wanita yang semahram dengan kita, maka tidak ada masalah. Tetapi kalau wanita yang bukan mahram, batal wudu kita. Jadi senang aja, kita hafal 4 perkara. Kalau kita dah hafal perkara ini, mudah. Kita sudah memahami bab ini. Perkara yang membatalkan wudu ada 4. Pertama sekali, apa-apa yang keluar daripada kemaluan, kubul dan dubur. Yang kedua adalah hilang akal. Sama ada mabuk, pingsan, koma, jadi gila, tidur. Melainkan tidur yang mana punggung menetap kepada bumi. Yang ketiga, menyentuh kemaluan dengan telapak tangan. Yang keempat, menyentuh wanita ataupun lelaki yang bukan mahram. Yang dibagi wanita, kalau dia menyentuh lelaki yang bukan mahram. Bagi lelaki kalau dia menyentuh wanita yang bukan mahram. Jadi ini adalah 4 perkara yang membatalkan wudu. Kalau kita dapat hafal 4 perkara ini, segala-galanya menjadi mudah. Kalau orang menanyakan kepada kita, tadi saya tersentuh najis, adakah batal wudu saya? Satu orang keluar masjid, anjing datang, anjing jilat kaki dia, adakah batal wudunya? Kita mengatakan tidak batal. Sebab menyentuh najis tidak membatalkan wudu. Tetapi bila kita nak melakukan solat, wajib kita membersihkan tempat yang terkena najis. Itu saja. Jadi menyentuh najis tidak membatalkan wudu. Begitu juga kalau sekiranya seseorang membuka bajunya, tidak membatalkan wudunya. Jadi selain daripada 4 perkara ini, tidak membatalkan wudu. Sekarang ini kita akan masuk yang ini kepada bab solat. Jadi penulis dalam kitab Risalah Jamiah, selepas dia membicarakan tentang wudu, terus masuk bab solat. Masya Allah. Yang ini kitab ini sangat ringkas. Jadi biasanya dalam kitab-kitab yang lain, ulama-ulama kita akan membicarakan tentang benda-benda yang lain. Sebab bab tahara ini ada tayammum, ada sakut paut dengan haid, ada sakut paut dengan khuf. Begitu juga dengan sunnah-sunnah wudu dan sebagainya. Saya pada kali yang lepas saya mengatakan saya nak membicarakan tentang sunnah-sunnah wudu. Mungkin insya-Allah sebelum kita masuk bab solat ini, saya akan meneruskan daripada mana saya berhenti dalam sunat-sunat wudu. Jadi ini yang kita akan lakukan sekarang insya-Allah. Jadi kembali kepada wudu ya. Apabila kita nak mengambil wudu, pertama sekali disunatkan kita basuh telapak tangan. Ini kita membicarakan. Dan kita mendatangkan basmalah.
Dan kita mendatangkan niat sunnat wudu. Niat sunnat wudu, 3 dalam 1. Jadi kita ingat ini 3 dalam 1. Apa maksud 3 dalam 1? Maksudnya 3 perbuatan serentak. Pertama sekali membasuh telapak tangan, kedua basmalah, ketiga melakukan niat sunnatul wudu. Jadi inilah perkara pertama. Perkara yang kedua, kita menggunakan siwak. Jadi kita mendatangkan doa. Kita melakukan siwak selepas basuh telapak tangan. Selepas kita menggunakan siwak, kita melakukan komo-komo dan istinsyaq dan istinsar. 3 perkara. Kita menggunakan tangan kanan begini, dan kita masukkan air ke dalam mulut dan hidung. Lepas itu kita menggunakan tangan kiri mengeluarkan air daripada hidung. Kita masukkan mulut, gagal. Lepas itu kita keluarkan. Ini dikirakan 1 set. Disunatkan kita melakukan 3 kali. Setelah itu kita basuh muka. Jadi apabila kita basuh muka kita, disunatkan kita gosok supaya air sampai kepada semua yang ni celah ini. Disunatkan kita menggosok. Dan kita melebihkan sehingga kita basuh sebahagian daripada kepala, sebahagian daripada telinga, sebahagian daripada tengkuk sini. Kita melebihkan. Ini adalah sunnah. Dan kita melakukannya 3 kali. Lepas itu kita basuh yang di tangan, disunatkan kita melakukan takhlil. Ini dikenali sebagai dalam bahasa Arab takhlil. Dan kita basuh sehingga setengah kita punya arm ini. Dan kita membasuhnya 3 kali dengan kita gosok. Selepas itu bila kita sapu kepala seluruh kepala begini. Daripada depan ke belakang, belakang ini ke depan. Melainkan kalau orang kepala botak, 1 kali begini saja. Tak perlu dikembalikan. Ini melainkan kalau ada rambut. Biasanya kalau kita ada rambut, disunatkan kita kembali. Maksudnya daripada depan ke belakang, kita gunakan 2 tangan. Lepas itu daripada belakang ke depan. Dan disunatkan kita melakukan 3 kali. Walaupun ada riwayat mengatakan 1 kali. Jadi kita ada pilihan, sama ada kita nak sapu 1 kali ataupun 3 kali. Taib. Selepas itu disunatkan kita sapu telinga. Sapu telinga saya juga telah tunjuk kali yang lepas. Cara sapu telinga dengan menggunakan 2 jari begini. Jadi jari telunjuk dalam telinga begini. Jari ibu jari belakang telinga. Lepas itu kita melakukan ini. Ini adalah kita sapu bahagian lubang telinga begini. Nampak tak? Ini dikirakan 1 set. Jadi dia begini. Nampak tak? Jadi dia ada 3 perkara. Pertama sekali adalah dalam, luar, gini. Jadi ini caranya, cara sunnah. Selepas kita sapu 3 kali, kita basahkan tangan kita sekali lagi. Dan kita buat begini. Ini dipanggil istiqlal. Begini. 1. Istiqlal. 3 kali. InsyaAllah. Jadi bila sapu telinga ini, ada 4 perkara. Pertama sekali pakai menggunakan jari telunjuk. Kedua menggunakan ibu jari. Ketiga adalah membasuh lubang telinga. Keempat adalah istiqlal. Jadi 4 kita kali 3. Kita melakukannya 3. 4 kita kali 3 kita dapat 12. Jadi sapu telinga ini kita melakukan 12 kali. Yang ini 1 set adalah 4 perkara. Selepas ini kita sapu telinga, kita ada pilihan, sama ada nak sapu tengkuk ke tak nak sapu tengkuk. Sebab ulama kita berbeza pendapat berkenaan dengan menyapu tengkuk. Ada orang yang ini dia basahkan tangannya, dia sapu tengkuk dia begini. Selepas ini dia sapu telinga. Ini mengikut kepada pendapat Imam Ghazali. Imam Ghazali mengatakan sunnah sapu tengkuk. Al-Imam Nawawi mengatakan tidak sunnah. Kita ada khilaf. Maka di sini ulama kita mengatakan seseorang itu ada pilihan, sama ada dia nak sapu tengkuknya ataupun dia tak sapu tengkuknya, tidak ada masalah. Selepas ini kita melakukan itu, kita basuh kaki. Jadi bila kita basuh kaki, disunatkan kita basuh sampai setengah betis. Disunatkan kita sapu sampai setengah betis kita. Betis di sini kan.
setengah betis ini. Dan disunatkan kita menggunakan jari kiri kita ini, jari kelingking. Kita masuk daripada bawah. Kita melakukan takhlil begini. Ini kalau ini kaki kanan, kita basuh, kita masukkan jari kelingking ini daripada bawah. Dan biasanya orang susah nak buat ini. Kalau tak percaya apa saya cakap, boleh testing ya. Tengok boleh buat ke tak boleh. Sebab kita berdiri, naikkan kaki kanan, lepas itu kaki kiri daripada bawah. Kalau sekiranya orang muda, senanglah, tak ada masalah. Tapi kalau orang dah berumur, kena tengok keadaan. Sama ada kita boleh buat ke tak boleh buat. Tapi kalau kita duduk, senang. Kalau kita duduk dekat macam apa, kursi ke apa, kalau kita ambil wudu, tak ada masalah. Kita hanya angkat kaki begini saja. Lepas itu kita lakukan begini. Tapi kalau kita berdiri seperti I5 kat Masjid Khalid ni, tak ada tempat duduk ya. Jadi kita nak kena tahan tembok. Betul tak? Kita tahan dari tembok ini dengan tangan kanan, kita angkat kaki kanan dan kita menggunakan jari kelingking. Sebab Nabi SAW diriwayatkan, dia apabila basuh kakinya, dia menggunakan jari kelingking, tangan kiri begini. Dan dia masuk daripada bawah, bukan daripada atas, daripada bawah. Dan apabila kita renungkan perkara ini, kita akan faham bahawasanya badan Nabi SAW ini, dia badannya tidak gemuk. Badan Nabi SAW tidak terlalu besar dan tidak terlalu kurus, dan perutnya kempis. Ini adalah badan Nabi SAW. Jadi dia apabila melakukan sedemikian, maka mudah ini baginya. Jadi kalau kita mampu melakukannya, itu yang paling afdal. Tapi kalau kita tak mampu, kita menggunakan jari jemari kita yang kita mampu. Yang penting adalah kita melakukan takhlil. Takhlil maksudnya kita memasukkan air di ibu jari kita, di jari-jari kaki kita. Dan kita gosok, disunatkan kita gosok kaki sampai setengah betis. Jadi kita melakukannya berapa kali? 3 kali. Setelah kita habis yang di kaki, maka kita menghadap kepada kiblat dan kita mengangkat tangan. Disunatkan bila kita doa wudu, kita mengangkat tangan begini. Yakni tangan disunatkan kita angkat tinggi. Ini adalah bagi doa yang bagi wudu. Lepas itu kita membaca doa wudu sambil menghadap kepada kiblat, lihat yang ini ke atas. Itu cara dia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik. Jadi kalau kita lihat daripada awal hingga akhir, banyak sunnah. Basuh tangan 3 kali, ya saja. Kalau kita mengambil wudu, kita siram tapi tak gosok. Jadi soalannya adalah, kalau sekiranya seseorang itu dia siram air kat kaki tapi dia tak gosok kaki ni, adakah sah wudunya? Kita kena lihat keadaan. Kalau sekiranya air sampai kepada semua celah-celah kakinya, sah wudunya. Tapi kalau sekiranya kakinya tertutup, misalnya jari jemarinya tertutup, dia mengatakan, kalau saya tak melakukan takhlil, air tak boleh sampai. Kalau sekiranya sedemikian, maka tidak sah wudunya. Ada orang misalnya dia punya jari kaki dia terbuka, dia kurus misalnya. Biasa kalau orang yang kurus, kalau kita lihat dia punya jari kakinya, dia ada gap, betul ke tidak? Ada gap. Ini tak ada masalah kalau dia siram air sampai. Tapi ada orang misalnya kita lihat jari kakinya, dia tertutup. Kalau dia tidak menggunakan tangannya memasukkan air di celah, air tidak akan sampai kepada celah kakinya. Maka ini menyebabkan air wudu ini tidak menjadi sah. Jadi dalam wudu kita ada banyak sekali sunnah. Kalau kita nak kira sunnah-sunnah dalam wudu, kita boleh sampai lebih daripada 100 jenis sunnah. Sebab tiap-tiap sunnah kita gandakan 3 kali. Telinga dia kita ada 12. Cuba bayangkan. Basuh telapak tangan dan takhlil dan gosok, ini adalah 9. Lepas itu bila melakukan siwak aja kita ada 9. Sebab ini cara menggunakan siwak juga adalah daripada sunnah. Lepas itu kita 3 kali. Lepas itu komo-komo. Kita ada komo-komo, kita ada istinsyak, kita ada istinsar. Lepas itu menggunakan tangan kanan dan tangan kiri mengeluarkan air daripada hidung. Tiap-tiap kita 3 kali. Begitu juga bila kita basuh muka kita.
kita menggosok, ini adalah sunnah 3 kali. Lepas itu kita melebihkan bahagian yang di muka 3 kali. Lepas itu bila kita basuh tangan juga kita gosok 3 kali. Lepas itu kita melakukan takhlil 3 kali. Kita basuh yang ini sampai setengah lengan 3 kali. 3 kita times. Kalau satu orang ada calculator, times semua yang ini 3. Sama juga bila sapu kepala. Sapu kepala kita sapu keseluruhan yang di kepala. Kita meletakkan ibu jari ke sini 3 kali. Betul ke tidak? Times 3. Lepas itu kita menjalankan tangan kita begini. Ini juga sunnah. Dan kembalikan. Lepas itu kita kali 3 kali. Telinga seperti mana kita mengatakan 12. Kalau kita mengambil iktibar sapu tengkuk lagi, kita tambah lagi. Kaki dia kita ada berapa? Mungkin 20 lebih yang disunnah kaki. Termasuk yang ditakhlil, termasuk menggunakan tangan kiri, termasuk yang ditadlik, iaitu sapu. Jadi kalau kita kira, mungkin kita boleh sampai 130 sunnah. Masya Allah, 130 sunnah. Dari satu kali kita mengambil wuduk, kita mengamalkan 130 hingga 150 sunnah Nabi SAW. Tak termasuk rukun wuduk. Tak termasuk rukun wuduk. Rukun wuduk benda yang lain. Yang ini benda yang wajib. Jadi dengan wuduk, kita mendapatkan pahala yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab Imam Syafi'i, ini sebelum saya berhenti di sini ya, saya nak ceritakan tentang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini, beliau apabila mengambil wuduk, beliau mengambil masa yang lama ambil wuduk. Yang ni bila dia ambil wuduk dengan teliti, lama. Jadi anak murid dia menanyakan kepada Imam Syafi'i, "Ya Imam, kami lihat kamu ini apabila mengambil wuduk sangat teliti, lama. Apa sebabnya?" Al-Imam Syafi'i ini dia mengatakan dalam perkataan ini, dia mengatakan, "Man sahhat bidayatuhu sahhat nihayatuhu." Barang siapa permulaannya sah, penghujungnya juga akan menjadi sah. Apa maksudnya? Maksudnya kalau wuduk kita diterima, solat kita akan diterima. Jadi permulaan mendapatkan khusyuk dan khudu' dan qabul dalam salat adalah dengan wuduk. Jadi wuduk kita ini dia memberikan kesan kepada salat kita. Kalau kita mengamalkan sunnah-sunnah ini yang apa yang disebutkan tadi sahaja, saya katakan jamaah cuba lepas ini. Ada beza ke tak ada beza? Kita mengambil wuduk seperti tadi dan kita melakukan solat Allahu Akbar. Lepas itu kita bandingkan solat kita sebelum ini dan selepas ini. Kita akan mendapati ada perbezaan insya-Allah taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu